Penyerahan insentif korporasi negeri Johor kepada pemohon yang berjaya dijangka dilakukan pada pertengahan tahun ini. Ia melibatkan dua jenis korporasi iaitu Azman Muda Keusahawanan yang melibatkan pelajar-pelajar sekolah dan korporasi komuniti. Pengerusi Jawatankuasa Belia Sukan Pembangunan Usahawan dan Koperasi Negeri Johor Sheikh Omar Ali berkata masing-masing menerima peruntukan RM20,000 atau RM1 juta seperti dinyatakan melalui pembentangan bajet Johor 2019 pada tahun lalu. Sebanyak 10 permohonan disenarai pendek untuk dinilai di peringkat akhir dan kelulusan. Bagaimanapun, permohonan insentif koperasi masih dibuka melalui Seruhanjaya Koperasi Johor SKJ dan permohonan tersebut mestilah memenuhi kriteria seperti yang ditetapkan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menyempurnakan program jualan jimat sempena Aidilfitri dan Lita Ramadan di Keluang Johor. Pada majlis berkenaan, beliau turut menyampaikan sumbangan barangan keperluan harian kepada 65 golongan asnaf terdiri daripada penduduk di kawasan sekitar Paloh.